dirahmati Allah, kita cuba muhasabah diri. Tanya diri kita masing-masing. Terutama yang bercakap ni. Kita tanya diri kita masing-masing. Bagaimana keadaan diri kita mencintai Nabi SAW. Tak dapat dinafikan. Setiap umat Islam, setiap orang Islam mencintai Nabi SAW. Sedikit sebanyak tetap mencintai Nabi. Sebab kalau orang yang benci pada Nabi, orang itu hukumnya kafir. Orang yang benci pada Nabi SAW dihukum kufur. Bermakna orang Islam, walau jahat mana sekalipun, walau dia pendosa sekalipun, tetap dalam hati dia mencintai Nabi SAW. Tetap ada. Tapi ada tu macam mana? Itu masing-masing tepuk dada tanya iman. Kita tahu diri kita mencintai Nabi tu macam mana. Para sahabat radhiyallahu anhum mencintai Nabi SAW sanggup korbankan nyawa. Kita tak mampu, tuan-tuan. Dan perkara ni kalau berlaku di zaman sekarang dianggap pelik. Dianggap pelik. Di zaman Nabi tak pernah, di zaman Nabi berlaku benda tu biasa. Korban diri untuk agama, korban diri untuk Allah dan Rasul itu biasa. Tapi di zaman sekarang kalau kita buat begitu dianggap pelik. Di zaman Nabi SAW, setiap orang sembahyang 5 waktu sehari semalam di masjid. Sembahyang 5 waktu, sembahyang fardu 5 waktu sehari semalam di masjid. Orang yang tak datang pergi masjid itu dianggap pelik. Di zaman Nabi, orang yang tak datang sembahyang pergi masjid dianggap pelik. Tapi hari ini, orang yang tak datang sembahyang pergi masjid, tak datang sembahyang solat ke masjid, dianggap satu perkara biasa. Tengok beza iman kita dengan iman para sahabat radhiyallahu anhum. Beza. Sebab di zaman Nabi SAW, bukan kata orang beriman, bukan kata sahabat radhiyallahu anhum, hatta orang munafik, orang tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, orang munafik di zaman Nabi bukan munafik biasa-biasa. Munafik yang dikira kafir. Orang munafik di zaman Nabi SAW dikira kafir. Pun begitu, walaupun begitu, orang munafik tetap hadir solat 5 waktu sehari semalam di masjid. Berpura-pura di hadapan Nabi SAW. Sebab apa? Malu. Kalau tak hadir pergi masjid rasa malu. Tapi hari ini, umat hari ini mengaku cinta pada Allah, mengaku cinta pada Nabi, tapi solat 5 waktu diabaikan begitu saja. Mana pergi rasa cinta itu? Mana pergi rasa cinta? Allah Subhanahu Wa Taala telah rakamkan role model para sahabat radhiyallahu anhum dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala telah sebut dalam surah Al-Mujadalah. Ayat terakhir dalam surah Al-Mujadalah ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yaumil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhim min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Shadaqallahul azim. Allah Subhanahu Wa Taala telah rakamkan role model sebenar untuk kita jadikan ikutan, iaitu para sahabat radhiyallahu anhum di dalam Al-Quran. Allah kata, kamu tidak akan mendapati suatu kaum, iaitu mereka yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala dan hari akhirat, tergamak. Orang yang begini tergamak berkasih sayang, tergamak berkasih sayang, walaupun tergamak berkasih sayang dengan orang yang memusuhi Allah dan Rasul. Kamu tidak akan mendapati suatu kaum yang mana mereka itu orang-orang beriman pada Allah dan Rasulnya tergamak berkasih sayang dengan orang yang memusuhi Allah dan Rasul. Sekalipun pengkhianat itu orang yang memusuhi Allah Ta'ala, orang yang memusuhi Allah dan Rasul itu
ialah di kalangan ayah-ayah mereka, di kalangan anak-anak mereka, di kalangan saudara-saudara mereka, di kalangan kaum kerabat mereka. Allah Subhanahu wa taala telah rakamkan dalam Al-Quran. Bermakna ayat ini nak bagi tahu pada umat ini, tidak ada satu orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala, mengikuti Nabi SAW, mencintai Nabi SAW dan beriman pada hari akhirat, berkasih sayang dengan orang yang bukan beriman. Tidak ada. Sahabat radhiyallahu anhum, kalau dalam berjumpa dalam peperangan sekalipun, walaupun dia bertemu dengan anak, dengan ayah, dengan saudara mara, dengan kaum kerabat mereka itu, anak-anak mereka itu, ayah-ayah mereka itu, saudara mereka itu tidak beriman dengan Allah, tetap mereka bunuh. Tidak ada kompromi. Bunuh. Kalau Allah kata bunuh, kita tetap bunuh. Dalam perang memang begitu. Walaupun yang dia bunuh itu, orang kafir itu adalah saudara dia sendiri. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala telah bagi tahu dalam Al-Quran, apa sambungannya tadi? Ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Mereka yang setia itu, Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan iman dalam hati mereka. Nih, sahabat nih dipanggil orang yang setia pada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Tidak ada kompromi walaupun adik-beradik. Bunuh, perang tetap bunuh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita nak mencintai Nabi? Ulama kata antara caranya kita nak belajar mencintai Nabi, setiap perkara yang kita lakukan, hadirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di situ. Bagaimana tuan-tuan? Contoh